semalam. <laughs> Sanok ni dah macam ni ayam kokok punya version eh. Yeah. Tapi jangan suntuk. So, sudah, sudah. Kau, aku tahu kau ada niat tapi jangan. Biar je. Biar je. Yeah, tak, tak. Palan tak tak, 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 tak. <laughs> okay, uh, ada. ada. eh, dia sekali je. Sekali je cukup. ada betul-betul dekat luar perkarangan Paradise Resort. Sam Nine macam biasa akan ambil kawasan Hatin. Team Secret akan pergi ke arah Camp Alpha. Pada pada waktu ini... Oh, menarik! MAB dan juga tim akan berlawan dengan ketiaraan g MAB kembali semula ke kawasan bootcamp. Oh, ini akan jadi sangat, sangat menyeronokkan kerana... Keempat-empatnya berdiri, keempat-empatnya juga telah menemui senjata. Hari waktu test match, mereka juga bermain di bootcamp. Tapi adakah mereka telah pun berlatih dengan sepenuhnya untuk mendapatkan pemain lawan ini, MAB, di atas. Di HQ keempat-empat main mereka. Dua sedang berada dalam ini. Mungkin tiga. Satu lagi sedang berada di kawasan luar. Memerlukan bantuan. Tapi MAB, mereka kelihatan agresif. Mereka nak melawan. Mereka akan cuba untuk mencari satu demi satu pemain THQ sekarang ini. Dan QT berjaya itu keluar ke bahagian belakang sana. Yang kita tahu MAB memang satu pasukan yang suka berlawan di awal permainan Sunhawk. Dan ini adalah perkara yang mereka Tukai. Oh. Tapi kelihatannya untuk Moki, dia tidak mahu untuk memanjangkan terlalu lama sebab dia tak ada bandage, tak ada boost, tak ada first aid. Tidak ada sebarang kelengkapan healing untuk player ini. Membuatkan sekarang ini kalau kita lihatkan MAB telah pun bersedia untuk retreat sedikit demi sedikit. Bukan untuk henti berlawan. Tidak. Mereka membenarkan Cik untuk menjaga terlebih dahulu supaya tiga lagi rakan beliau boleh loot cari barang yang lebih sedap dan kemudiannya mereka semestinya akan menamatkan pertempuran ini juga sampai habis. Itu kebiasaan yang kita lihatkan untuk MAB. Apa pun terjadi, mereka akan cuba juga untuk habiskan fight itu. Ya, part sekali. Camper. Di sini dengan UMP di dengan beliau. Tapi di sini juga kita ada QBZ. Alihkan pula pemandangan kita kepada THQ. Zuleh di bahagian atas. Satu tembakan di bahagian bawah. Berikan oleh Iftar. Akan reload terlebih dahulu. Mandang lagi kepada Dam QT yang ada di bahagian bawah sana. Tembakan berterusan dilepaskan kepada Dam QT. Tapi nampak gaya yang tidak mencukupi untuk menjatuhkan Dam QT. Itu bermakna kedua-dua belah pasukan mereka memang nak teruskan juga perlawanan yang berlaku di kawasan ini. Tapi siapa yang menang, itu yang akan menjadi persoalan kita. Mungkin lama sedikit kita tahu THQ antara salah satu pasukan. Jika mereka nak gaduh, mereka akan gaduh juga. Mereka akan lawan tapi mereka lebih suka untuk menunggu. Eh, maybe bukit yang akan terpaksa lakukan satu pergerakan agresif terlebih dahulu kepada pihak lawan kita yang berada di bahagian dalam. Ya, kelihatannya kalau kita kita lihat kepada corak permainan yang ditujukan oleh Team Hak. maksudnya dia orang tahu yang dia orang bukan tengah lawan dengan Hive International. Minggu lepas, waktu G-Nexus tak ada, mereka lawan dengan Hive International. Mereka mendapatkan kemenangan mudah dengan keempat-empat pemain mereka masih lagi hidup. Tapi pada waktu ini Cik Ad telah pun mendengar ada satu bunyi tapak kaki yang berdekatan dengan beliau. Sebelah kanan pun dia dengar dekat kawasan shooting range bawah ini. Ada juga beberapa footstep team Mereka menggunakan pendekatan main sama-sama. Empat-empat kita gerak. Kita jadi macam bulldozer. Untuk MAB pula mereka mengambil pendekatan untuk membuat satu crossfire setup. So, kalau ada pemain masuk mereka boleh ditembak daripada dua tiga arah yang berbeza. Tapi telah ada iftar diberikan sedikit damage daripada lontaran net tersebut. Masih lagi boleh menarik nafas lega tidak dijatuhkan begitu sahaja kalau tadi ifta jatuh semestinya timah akan terus saja proceed ke bahagian hadapan untuk menghabiskan pertempuran ini terlaju mungkin. Munar sekali dah Munam QT. Ah, lihat kalau mereka. Betul-betul menunggu saja kehadiran MAB, maybe, maybe dah tadi cuba-cuba untuk menekan pihak lawan yang ada di bahagian bawah ini ataupun di bahagian harapan mereka iaitu THQ. E adakah THQ dan mengambil risiko yang tinggi untuk pergi ke depan juga tidak. Saya tak rasa mereka akan buat benda ini sebab saya dah banyak sekali dah tengok. Kalau mm -hmm. mereka melakukan 4v4 tak kisah daripada dulu lagi di ruin segala sebagainya. Mereka akan tenang saja setiap sudut yang ada tapi blank. Toh Hive pula yang akan kita lihatkan. Eh, Mana eh, mereka dekat? Eh, eh. Sebenarnya dekat kawasan bootcamp. Okey, saya ingat tadi Four Rivals membawa kenderaan tersebut untuk masuk ke dalam bootcamp. Tapi dia pergi keluar tapi itulah dia camper telah pun mendapatkan knockdown yang pertama dan ini akan membuka peluang untuk pertempuran tapi itulah dia train mengetrade telah pun berlaku di mana MMB sekarang dia ada advantage. Tapi pemain MMB juga dijatuhkan satu demi satu tinggal terakhir dan rata untuk Team hak Crossfire setup lebih kemas daripada MMB. Tadi kita liarkan MMB walaupun mereka yang dijatuhkan terlebih dahulu. Calamity adalah first A knock yang terjadi di dalam pertempuran ini. Tetapi bantuan daripada Iftar mendapatkan dua di bahagian tangga. Kemudiannya ada trade boleh dilakukan. Tapi di trade kembali. Kemudiannya dijatuhkan kembali. Tapi Iftar di saat-saat terakhir, dialah yang menjadi kunci kepada kejayaan tersebut. Tapi Aboy pada waktu ini telah pun dijatuhkan. Malangnya untuk Aboy sikit berjauhan bersama-sama dengan zigzag daripada rakan pasukan yang lain. Tapi kita tahu sekarang ini untuk Homeboys diorang tengah fearless. Diorang tahu diorang memerlukan mata yang begitu banyak sekali zigzag. Dalam keadaan berbahaya tapi zigzag tadi sempat untuk jatuhkan satu. Zigzag dapatkan yang kedua pula pada waktu ini. Wow. Satu tadi dia sempat untuk habiskan. Benar sekali tapi zigzag dia hanya cuba untuk memastikan dua ketiga pemain jatuh di kawasan ini dia dapat dua. Sekarang ini Asfa bersama dengan Amal akan tiba ke kawasan yang sama datang dengan begitu ganas sekali. Tanpa ada rasa takut. Berjaya untuk memberikan satu kejatuhan kepada Ayan Pro. Lompatan demi lompatan. Aspa bersama dengan Aiman. Mereka berjaya untuk menekadakan kedua-dua pemain ini. Tetapi kalau kita dengari Thompson UMP, saya tak pasti. Tetapi bom akan dimasak terlebih dahulu. dibaling ke bahagian dalam. Zigzag. Tepat-tepat dihabiskan oleh Trix. Tapi Aiman. Dia baling ke bahagian kiri sana. Dia yang berjaya untuk menghancurkan zigzag ketika ini. Tapi kalau dia baling bom tangan ini sambil melantun ke belakang dia boleh menang tapi sekarang ini dia tak berani untuk melakukan perkara tersebut TAM makan baling betul-betul di kawasan Aiman bersama dengan Asfar eh tapi maybe juga daripada bahagian jauh sudah mengganggu sebenarnya pertempuran yang berlangsung di antara Boskur dan juga Homeboys. tapi tricks pada waktu ini dijatuhkan Aiman juga mengalami nasib yang sama dengan dia yang dibaling oleh Tam. Sebenarnya so, eh, Four Rivals yang masuk campur. Four Rivals dengar perkara tersebut. Dan ini adalah satu perkara yang berbahaya. Bukan setakat untuk Homeboys. Malah juga untuk Boskur. Mereka berisiko besar untuk diratakan secara langsung pada waktu ini. Tapi pada waktu yang sama, Hive International juga sedang berlawan dengan Geek Fam. Barbar, kau-kau semua paskan pada waktu ini. gig Fam jatuh dua. Wow, memang kali ini oh, rata. rata. Apa jadi? Hai, apa jadi ini? Saya pun tak pasti tiba-tiba tiga dah jatuh dah bila kita tengok gig Fam. Malang Rata kita... dengan Hive. Ya, mal... malang, malang seribu kali malang untuk... Gig fam Tapi Haif, betul-betul dia menunjukkan diri je. Aku adalah first, apa? first silent killer. First blooder yang aku cakap itu kan. Tapi itulah dia. Haif yang begitu ganas sekali. Yang berjaya untuk mendapatkan gig. Fam. bukan je ya, tim yang mungkin berada di tempat terakhir Sebagai Sekarang ni team yang berada di tempat yang teratas. Wow. Wow. Zingkat tadi homeboys dengan bosku uh, MAB dengan team hak tu memang menariklah. Tapi pada waktu ini Four Rivals bijak. Mereka tahu dua-dua pasukan ini berlawan tadi. Beberapa orang pemain telah pun terjatuh. Tak kisah berapa baki sekalipun. Mm. Tapi kalau so dia palingan cantik. Kalkulator dekat situ daripada Tam berjaya untuk menjatuhkan bokeh. Tapi tak sempat untuk menjatuhkan yang kedua. Kalau dia keluar, itu bukanlah satu perkara yang mudah. Sebab baki pemain dari Four Rivals dah mengganggu. Sedang membantu daripada bahagian atas. Bukit membuatkan sekarang ini Tam dalam keadaan berbaik. Tapi Tam sempat untuk jatuhkan yang kedua. Four Rivals mungkin sekarang ini dalam keadaan yang gementar. Ada medkit yang boleh digunakan pakai oleh Tam untuk mengembalikan semula. Nyawa beliau kepada Full HP. Dan mungkin boleh tambahkan juga dua mata tambahan. Pemburu datang untuk memberikan bantuan lebih memfokuskan kepada revival sebenarnya. Tapi Tam cuba untuk menembak oh. Tam tak berjaya. Rata terlebih dahulu untuk homeboys. Ya benar, sempat sekali. Tapi dia hampir tersekat tadi kan. Itu adalah salah satu mungkin punca. Mereka terkeluar tapi Hasfa masih lagi ada di sini. Baru saya kita lihatkan gambar beliau. Bagi antara terminator juga untuk minggu hari minggu kali ini. Pia Wobun Sam 9, mereka di satu kawasan yang lain. Tenang saja dengan keempat-empat pemain. Belum lagi menemui. Pada-pada pemain di kawasan sekeliling mereka. Belum lagi. Ada sebarang mata singkir juga untuk mereka. Namun daripada bahagian bawah MAB. Empat telah pun ada dan empat ini berjaya untuk diperolehi daripada dalam bootcamp. Tapi dia bukan yang baik oleh Clemency. Tepat sekali kepada Bukit sekarang ni eh, MAB nak masuk campur ataupun tidak? Eh, MAB nak pergi ke bahagian hadapan ataupun tidak? Saya tak pasti. Saya rasa mereka alert yang four rivals tak ada satu pemain pun yang dah pun dihabiskan secara langsung. Sebab so, mereka alert dengan kill feed. Mereka tahu siapa yang tengah lawan. Sebab ini je bunyi tembakan yang keluar seiring dengan kill feed tadi kan? Betul. So, orang pun tahu tadi homeboys lawan dengan bosku. Lepas tu four rivals datang masuk campur. Semua benda tu orang tahu dari kill fake. Orang boleh deduce benda, benda tersebut atau perkara tersebut. Azfar masih lagi duduk mendiamkan diri. Saya rasa Fort rivers tidak menghidu yang Azfar masih lagi ada dekat dalam kawasan kompon ini. Tapi yang pasti kalau kita lihatkan, wah memang satu permulaan Sanhok yang begitu menarik untuk kita pertontonkan pada hari Jumaat ini. Ini ya, benar, memang pantas penuh dengan aksi dituju oleh mana-mana pasukan. Tapi untuk bosku, mungkin mereka akan terlepas dan dia akan selamat tapi ranger bersorangan saja di kawasan sami wow tak pasti kau eh oh, hey. dia pula yang akan diberikan tugas untuk jadi healer untuk pasukan mereka mm -hmm. tapi bayangkanlah begitu jauh ditinggalkan di bahagian belakang mungkinkah pemain-pemain yang lain itu memberikan info saja Okey, depan ni aku dah tinggalkan 5 first aid Kalau lalu sini jelah seperti mana yang dilakukan oleh pasukan exist terlebih dahulu sebelum-sebelum ini Dia macam ambil role lah, like, Dr. Kacang. Hmm. Sekarang ni kita ada Dr. Ranger. Dr. RSI. Ranger. Well, of course, sekarang ni RSG boleh menarik nafas lega lah. Exist tak ada. Hmm. Tapi masalahnya benda tu terjadi seminggu satu kali saja. Lepas ni, orang <laughs> still lagi kena lawan kembali dengan Exist Red One untuk Sami. Adakah orang akan buat perkara tersebut? Tak tahu. Dia nak lawan lagi ke tak? Tapi yang pasti sekarang ini, Four Rivals ada tiga mata singkir untuk pasukan mereka. Satu timing yang bijak untuk masuk campur tadi di dalam pertempuran antara Homeboys dan juga Boskur. Di mana mereka dapatkan satu dari Boskur, satu dari Homeboys. Uh, dua kot mungkin dari Homeboys daripada pertempuran yang terjadi. Pada waktu ini, Four Rivals nampak macam begitu galak sekali mencari musuh. <laughs> jarang untuk kita lihatkan Sano. Ya, yeah, betul. Um, sebenarnya memanglah banyak ruangan kosong kan. Tapi jarang untuk kita lihatkan. Ada orang ada bagi, dia pusing-pusing-pusing. Sebab apa tahu? Takut ada cacing. Ya, yeah, takut. Benda tu bahaya. Tapi saya rasa tadi adalah dengar dua, tiga pasukan mungkin mereka nak main barbar saja, langgar saja, bawa saja satu pasukan yang memang barbar untuk Sanok hari ini benda tersebut betul-betul terjadi. Memang nampak bukan setakat satu pasukan yang saya dengar ini tapi ramai pasukan yang lain-lain berbeza-beza. Semua mempunyai ini yang sama. Saya rasa bila-bila ini dia dia punya firasat dia itu sama je. Tak tip eh kita kena ni lah kot. Ha, aku pun buat benda yang sama tiba -tiba, lah tiba-tiba. Kebanyakan bukan semuanya. Kebanyakan dia bermain dengan begitu agresif. Minit ke-12 kita dah hilang tiga. Jarang sekali untuk berlakunya perkara sebegini rupa. mungkin minit yang ke-18-12 ke baru ke kita boleh hilang tiga. Pembun RSJ. Mereka empat pemain masih lagi ada dan paling jauh sekali pastinya adalah Ranger. Ranger, saya rasa Ranger akan buat hal dia. Lepas itu tiga orang lagi akan try cari kill. Tapi itulah dia dua orang pemain hampir-hampir dijatuhkan. Ditembak oleh Minz, hilang lebih kurang 50 HP dan mereka akan berhenti di satu compound yang mana semalam SMG dapatkan chicken dinner. Tiba-tiba dapat? Tapi Ranger sebenarnya dah pun mengikut. Ranger ada dekat situ. Satu perkara yang berbahaya adalah kalau ranger jatuh, ranger habis, siapa yang nak take over healing game tersebut? Itulah satu dilema yang besar untuk mereka. Tapi Arezi melepaskan tembakan balas yang baik sebenarnya memberikan damage yang tinggi pada pemain dari Farang Gerila Mango. Dan pada waktu ini kelihatannya kedua-dua pasukan tersebut betul-betul macam nak commit untuk berlawan antara satu sama lain di mana Arezi dah pun membuka ke bahagian kanan. Kita tahu depan tu ada bosku tapi itulah Asfa tinggal seorang kan. Tadi kalau kita lihat kan macam bosku yang akan rata dulu tapi Geek Fam yang terkeluar tiba-tiba. Entah bagaimana uh, di tangan Hive International. Ya. Yeah. Satu perkara yang begitu menarik sekali adalah Hive yang berjaya untuk menghapuskan bukan Gig Geek Fam. Ini tak pasti tadi berapa sebenarnya Ranger bawa first aid. Untuk so, main-main mereka semua ada first yang lebih daripada dua. Lalunya bila dah lebih daripada dua ni semua memang punya satu pemikiran je. Kita langgar tengah, kita lawan je. Tak payah main healing game. Mungkinlah itu yang akan cuba dilakukan oleh mereka tapi team secret dia lagi jauh, belum lagi masuk ke kawasan kepulauan utama kita. Dan seperti yang anda lihatkan sekarang ini Aizen Allahu Akbar. Nasib baik boleh, nasib baik boleh. Boleh, boleh. boleh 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 boleh. Nasib baik boleh. Terjatuh lalu tergolek pula kenderaan ini berpusing-pusing namun masih lagi diberikan peluang untuk bergerak masuk ke kawasan yang lebih selamat. Tapi di harapan sana akan ada pemain-pemain Sam Nines sebenarnya. Namun Sam Nines satu rotasi dilakukan ke arah utara. Dan jika mereka masuk di kawasan utara, sebenarnya mungkin kurang gangguan yang akan diberikan oleh mana-mana pasukan. Ya, yeah, kurang. Memang betul-betul kurang. Sebab so, kalau kita tengok daripada mini map dah saya rasa semua semua pasukan tahulah sepatutnya mereka tahulah untuk Sunhawk ni kalau bulatan macam tadi tu area triangle tu mesti agak ada dingoes. So itu menyebabkan kebanyakan pasukan mungkin akan hesitate untuk melakukan rotasi di kawasan itu. Tapi sebenarnya kawasan itu kosong. Pada waktu ini, Dingo pun masuk ke dalam bahagian pertengahan iaitu Paradise Resort. Dengan uh, macam biasalah kalau kita lihat kan meta shotgun ni adalah satu perkara yang tidak dapat untuk dielakkan. Ini adalah meta ataupun um, most effective tactic available pada waktu ini. Sebab untuk level mereka, kebanyakan pertempuran berlangsung bukan long range tetapi lebih kepada short range. Sebab dia orang lawan dekat uh, kebiasaannya lah, dia orang lawan dekat bulatan yang keempat dan ke atas kan. Hmm, betul. Uh. Ya, untuk real tenang saja. Tak kisahlah apa pun yang orang katakan. Janji mereka bahagia dan tenang saja dengan apa jenis senjata pun yang akan dipilih oleh mereka. Untuk Hive setelah berjaya untuk nanam. Okey, akhirnya. Hancurkan sang buaya. Ha, Ini dia. Oh, semua macam tak tahu kat mana. Mereka betul-betul menghidup pada waktu deformasi, dekoordinasi koordinasi yang cantik. Mengakibatkan Geek Fam satu demi satu main mereka hilang begitu saja. Tak tahulah, kadang-kadang orang kata kan, oh, kemper, camper. Cam Tengoklah Kemping yang dilakukan oleh Hive International. Saya rasa tadi Geek Fam tak tahu. Hmm. Mungkin dia tak ada informasi sebab tak ada pick langsung dilakukan oleh Hive International. Kebanyakan yeah. tembakan dilepaskan waktu diorang tengah proning. Yes. Mengejutkan Geek Fam tadi. Yuhai cuba untuk membantu Snipes tapi masalahnya Yuhai terlalu terbuka. Ditembak juga oleh seorang yang sedang melakukan proning. Tetapi hasilnya kita lihatkanlah. Hive International dapatkan empat mata. Lebih dari kita tahu average mereka, purata mereka untuk mata sunhawk. Biasanya dua mereka dapatkan. Sekarang ni orang dah dapat 4 Dah boleh dikatakan satu improvement lah Untuk mereka berbanding dengan hari semalam dan Hari-hari sebelum ini Mungkin dia Team Secret telah pun sampai ke bahagian rumah atas bukit Yang telah pun ditinggalkan oleh Sam9 Maka tidaklah Dapat untuk kita melihatkan El Clasico pada waktu ini Yang benar dan Dari segi kenderaan pun mereka belum lagi ada Oh Apa yang kelihatan satu? 11 persen kit ada. Satu, satu? 11 hmm. dia ada. Tapi saya pun terkejut juga sebenarnya bila tengok Kit jadi dedicated healer untuk team secret bagi map. Mungkin somehow. dah try-try kot bagi dekat. Yeah. sebelum ni kan I buat kan. Eh I tak tahu. Mungkin I rasa gementar. Kit kau pula cubalah. sebenarnya kalau ikut dari segi sejarah kan I pernah buat. Satu yeah, banyak dia buat. Dan juga sebelum si musim sebelum ni memang confirm I yang akan bermain healing untuk pasukan mereka. Hmm. Tapi pada waktu ini kit yang akan memegang tugas ataupun tanggungjawab tersebut tapi credit VIP di tekan oleh SMG ke? Eh? SMG ke yang nampak mereka pada waktu ini ataupun mungkin for rivals membuatkan mereka nak masuk ke dalam tapi tak boleh nak masuk dengan mudah. Reza ada 21 sahaja bandage untuk diri beliau, Insomnus ada 31 first aid. So Insomnus memang dah ready untuk bermain di bahagian luar pada waktu ini. Harus sekali. Azam kita kena pergi ke bahagian kiri lihatkanlah SMG. Mereka berada di pusat bulatan kita. Seperti yang sudah beritahu banyak kali dah SMG untuk mereka baca bulatan dan lagi untuk Max Haro ini, mereka ada dalam bulatan tersebut memang tinggi. Dan terbukti dari pusingan hari semalam untuk Sanhok, mereka ada dalam kedudukan dua tempat teratas. Kali ini pun saya rasa jika mereka berjaya untuk bertahan di kawasan tersebut, mereka berpeluang tinggi untuk berada dalam top 3 juga. Tapi apa, -apa pun Fredo, balikan bom tangan daripada Flex OP. Namun tak berjaya untuk menggegarkan langsung kedudukan Flex OP ketika ini. Paran daripada NC juga tak berjaya untuk memberikan mana-mana kejadian kepada pihak lawan. Sekarang kedudukan Fredo boleh dilihatkan. Ah, oh, tepat daripada Flex tadi. Namun di bahagian belakang Flex sebenarnya. Bom tangan. tak ada pula letupan yang berlaku tapi nampak macam ada satu boom yang tiba. Yang pasti sekarang ini Fredo yang uh, ditekan dengan frag grenade tersebut. Hilang 50 HP. Woo! tapi Aizen akan nampak kelibat rush terlebih dahulu. Malang untuk NC hilang lesap satu orang main mereka. Tapi Hive International sambung tugas. Kali ini MAB mungkin akan menjadi mangsa mereka. Yeah. Satu player MAB jatuh di bahagian atas bukit gudang tiga. Ini laluan maut ni kalau betul-betul MAB rata. Laluan ini pasti maut. Dua pemain mereka dah jatuh. Jikalau kesemuanya jatuh dan hilang, Tiga dah jatuh. Satu saja lagi yang diperlukan. Dan itulah dia. MAB. Tinggal Clemity sahaja. Ini memang laluan saya rasa. Laluan maut, maut dan Hive yang akan mengambil gelaran ini. Tapi memang boleh dikatakan saya rasa itu adalah satu trigger display yang dilakukan oleh Hive International. Lebih dinggo sekarang ini berlawan dengan Samnan. Adib dijatuhkan terlebih dahulu di tangan Ricky. Tapi Itzkido di trade pula oleh Ham yang berada di bahagian atas tersebut. Tapi Putra sekarang ini dah ready dengan TPP. Malangnya untuk Adibs dibakar oleh Atih tadi. Tidak sempat. untuk so, diangkat oleh Putra bermakna Sam9 confirm dah hilang satu. Tapi untuk Dingos masih lagi boleh melakukan penyelamatan tersebut. Ham tahu dekat bahagian bawah dia ni ada seorang pemain. Tapi Ham tak boleh nak melakukan pick. Helton dapatkan Samzi. Juga ada tembakan di bahagian belakang sana. Banyaklah sebenarnya pertempuran yang akan berlangsung pada waktu ini. Sebab ini adalah bulatan yang keempat. Masuki bulatan yang kelima. Yang ada dekat luar circle tak boleh buat apa melainkan bermain healing. Tak tapi Sam9 cuba untuk naik ke atas bumbung. Dilihatkan oleh Ichikido. Sekarang ini Sam9 berisiko besar untuk diratakan. Ya, benar sekali. Tapi itulah dia. Dab! Oh, lah. Eh, Kido, kenapa? Dia tersekat di situ. Dia seakan-akan memikirkan sesuatu. Namun Dab, pemain yang terakhir. Kalau ditekan, kemenangan ini mudah untuk... Dingo, tapi dia berdiri lagi. Akhirnya rata sudah untuk mereka di tempat yang ke-13. 12 pasukan saya lagi akan ada. Dan seperti yang anda lihatkan sekarang ini banyak kejatuhan demi kejatuhan yang terjadi. Yeah, MAB masih lagi Calamity tetapi saya tak pasti kejatuhan ini terjadi memang kerana Calamity. Bermakna mungkin Haif hanya tinggal tiga pemain saja, tapi bulatan yang seterusnya masih lagi dekat dengan SMG. Yap, yeah, SMG dapatkan bulatan sekali lagi. Ini adalah peluang untuk mereka untuk membuktikan bahawa Sunhawk ini mereka memang betul-betul specialist. Sebab kita tahu mereka ada dalam top 4 dari segi pengutipan mata average untuk map Sunhawk. Tapi Kit berjaya untuk menghabiskan blanks. So, Hive International dalam keadaan berbahaya. Mereka ada kedudukan yang baik tadi. Dan kawasan mereka tu sebenarnya dekat dengan bulatan. Tapi pada waktu ini mereka dah hilang dua. Tinggal dua saja untuk pasukan tersebut. Tapi di gol dalam mak kereta berbusing pula. Dahlah dalam keadaan berasap-asap. Depan tu ada four rivals. Tempat untuk melakukan ni kalau tak tadi mungkin boleh menjadi mangsa-mangsa mudah kepada tembakan yang dilepaskan oleh SMG. Mungkin juga four rivals. Pada waktu ini, RSZ rata tak sempat bermain healing untuk RSZ. Malangnya untuk mereka. Eh, MAB juga terkeluar daripada permainan di tempat yang ke-10. Bilan pasukan terakhir akan bertarung pada waktu ini. Yudo Lines oleh Power Rivals. Stone dikesan oleh Jumper. Tapi untuk Farang Grilla juga tidak dapat untuk bermain healing. Dikeluarkan secara langsung pada waktu ini. Lapan pasukan terakhir yang akan bertarung sebenarnya untuk Chicken Dinner. Tapi Shinzi dia get overpick. Menyebabkan beliau perlu untuk reset. Oh, baik, Drax. Dan ramai ramah gelam tersebut berjaya untuk menemui satu pemain Dingo. Atih akan terkena. Masih lagi ada beberapa pemain mereka yang berdiri. Tapi itu for rival tadi. Kedudukan yang terbaik. Mata singkir yang begitu banyak semalam. Pembukaan winner-winner chicken dinner kita Diberoli oleh mereka sekarang ini. Jika mereka mempunyai perasaan yang sama seperti semalam, mungkin mereka ada peluang terbesar untuk Memperoleh kemenangan sekali lagi. Tapi AP berada di atas sana. Saya rasa sukar untuk dia terjun terus ke bahagian bawah dengan selamat. For yang lain masih lagi tenang saya di kawasan ini. Mungkin AP di atas sini. Hanya untuk memberikan info saja kepada rakan-rakan dia. Ya, memberikan info dan bermain healing. Tapi adotan. Satu over yang dilakukan oleh beliau. Menyebabkan dia dijatuhkan oleh tim secret. Tapi dia sempat untuk jatuhkan kit. Yang sedang berjauhan daripada rakan-rakan yang lain. So ini akan memberikan peluang yang besar untuk For Rivals dan juga SMG. Sekali lagi mungkin. Pertarungan untuk satu-dua. Bagi kedua-dua pasukan tersebut, semalam kita dah lihatkan Four Rivals dan juga SMG yang berlawan untuk Chicken Dinner di mana Four Rivals menang. Adakah SMG mampu untuk membalas dendam pada waktu ini? Jenny, nyawa dia rendah. Ricky membakar bokeh. Tembakan rambang dilakukan oleh Drax cuba untuk mencari Ricky tapi Epi dapatkan Ricky. Epi tembak daripada belakang tapi itu akan menyebabkan Epi dah tak boleh dah bermain healing dan Saya rasa mungkin dah memang tak ada persen untuk diri beliau. Satu informasi yang baik daripada Epi. Pemburu ada tiga persen terakhir. Epi terjatuh daripada bagian tinggi. Memang terus terkeluar secara langsung. Vigor juga dijatuhkan pada waktu ini sebabkan letupan kenderaan dan ini akan memberikan peluang untuk iShot Shots menyelit masuk di dalam compound yang ada SMG. Ya, tepat sekali tapi Fredo di hadapan sana naik turun naik turun tembak daripada bahagian belakang, belakang pula Edo akan mengganggu pergerakan tim Secret iShot. Shot pastinya akan diterus saja dia terbelang ke lobby terlebih dahulu Fredo Lemparan bom tangan ke dalam. Dua pemain tim Secret sahaja akan berdiri di dalam perlawanan kita ketika ini. Tapi lima pasukan secara keseluruhannya. Hive akan terkeluar. Empat saja lagi akan ada. Tim Secret, For Rival, Yudo Lion dan juga SMG. Ya, yep, tapi Hive International keluar dengan sepuluh. mata Zikir boleh dikatakan prestasi mereka yang begitu mantap kena ditujukan di map Sunhawk ini. Tapi itulah dia jumper dijatuhkan sekali lagi di tangan pemain SMG. Kelihatannya kali ini SMG tak ada, tak ada reason, tak ada sebab kalau... Uh, mereka tak boleh dapatkan chicken dinner. Ini memang chicken dinner untuk mereka. Tetapi malangnya, tim Secret dah membuat satu roblox di kawasan bulatan yang seterusnya. Tidak mahu untuk membenarkan SMG. Untuk, untuk menjelit masuk ke bahagian dalam walaupun SMG ada empat orang pemain pada waktu ini. Mael ditugaskan. Untuk menjadi barisan hadapan, dia dah pegang S12K. Kalau dia boleh jatuhkan Aizen, itu adalah satu perkara yang baik untuk diri beliau. Di bahagian belakang ini, kita lihatkan Four Rivals, Jumper dan juga seorang lagi. Olio ada 10% untuk diri beliau tapi dia terlalu jauh, 460 meter. Maksudnya dia tak boleh nak tambah apa-apa mata dari segi penyingkiran. Sekarang ini lebih kepada tiga pasukan ini akan bertarung untuk win oleh Chicken Dinner. Four Rivals bergerak ke hadapan. Dex nampak, Dex tembak. Jumper direndahkan sedikit. Itu adalah bekas rakan pasukan. Ya, tepat sekali tapi jumper. jauh-jauh begitu banyak akan... Oh! jumpa Jam ke ketika ini. Bermakna sekarang ini, Four Rivals. Peluang untuk mereka mengacau kedua-dua belah pasukan ini. Lebih tinggi, SMG juga. Mungkin sekarang ini akan sedikit sukar lumpuh untuk merapakan win oleh Chicken Dinner. Tapi percayakan jumper untuk merapakan lagi dua pemain ini mereka berusaha kebanggaan darapan. Damage yang begitu banyak. Tetapi jangan tetap akan terjatuh. Pemburu pemain yang terakhir. Ya pemburu main yang terakhir sekarang ini untuk Power Rivals dan itulah dia push dilakukan oleh SMG tapi pemburu yang untuk menjatuhkan pemain SMG Kerana record kita lihat SMG mungkin akan terlepas sekali lagi bunuh di Cikadina untuk abaskan mereka Rata! Rata! Team Secret Cikadina! Team Secret! Mereka jaga sepadan tersebut dengan begitu baik sekali Dia menabaskan SMG tapi semuanya untuk SMG malang Last last selalu tak dapat untuk mereka Semalam pun benda sama Dia orang dah ada circle, dah ada circle, dah ada circle, dah ada circle Last last tak dapat Ditambah pula mereka yang ditekan betul-betul dengan Power Rebels dan juga Team Secret. Team Secret hanya perlu untuk berhadapan saja dengan Oscar SMG tadi. Tapi malanglah untuk SMG. Teka.